Dalam perkembangan sama, Gobi nak menyambut baik solidariti ahli parlimen termasuk pembangkang untuk mengemukakan usul tergempar bagi membahaskan insiden kekecohan di Kuil Sri Mahamariaman dalam sidang parlimen esok. Jelas beliau, ia bukti kesepakatan ahli-ahli parlimen dalam menzahirkan pendirian mereka berhubung isu yang melibatkan kepentingan semua rakyat. Dan saya rasa perkara ini kalau kita boleh bersatu dan menyatakan pendirian kita secara tegas melalui usul ini, maka itu adalah satu perkara yang boleh kepada saya memupukkan lagi perpaduan di antara semua rakyat, dan kita juga boleh menyatakan pendirian kita berkenaan apa yang telah pun berlaku. Jadi kita akan teruskan dengan usul itu besok pagi. Semalam usul di bawah peraturan mesyuarat perkara 18-1 dihantar secara berasingan oleh Wakil Barisan Nasional, Ahli Parlimen Beluran Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi dan Wakil Pakatan Harapan, Ahli Parlimen Lembah Pantai Fahmi Fazil.